Ya. Kenapa? Sebab ada orang baru rumah. Pack tu RM80. Kurang. RM80. Mira tinggal lagi kejap lah. Mira tinggal lagi 1 minit je. 1 minit je guys. Okey, hari ni Mira jual untuk korang. Bag Vici nak jual RM80, tapi Mira tadi dah tersalah harga. Tapi Mira dah janji dalam masa 5 minit je. So kalau korang nak grab guys, pergi grab sekarang. Mira tinggal lagi 1 minit je. Best yang apa bag ni cepat korang? Cepatlah, tutup lah. Sudah 14,000 orang dah. Best. Amin, pegang timer ni. Okey, best yang apa bag ni korang? Kalau contohnya, korang kena air ke apa guys, anda boleh lap je. Anda boleh lap macam ni je. Nampak? Tak ada masalah. Lepas tu, dia akan kering. Okey? Yang ini kalau contoh kena air hujan ke apa ni, tak ada masalah. Dan best yang apa kalau contohlah ada bukan sudah set kuantiti ke, kenapa boleh so 300 unit? Ada emergency ke, ada macam emergency ke, ataupun kalau contohnya korang, insyaAllah tak adalah, ini korang hindarkan, ada accident ke apa kan? Ada orang, bila-bila kena accident, ada ramai Mira, orang. Mira, stop orang, sekejap. Guys. Stop sekejap. Apalah, orang nak terangkan. Kenapa boleh set jual 300 unit? Tak akan, tak boleh Mia. You terus padamkan link tu. Eh, sabarlah, orang dah janji mah. Tak boleh delete. You tahu tak? Nanti account you kena balacan. Balacan. Kau nak air tak? Tak nak. Hah? Tak nak. Tak. Mira tinggal lagi. Mira tinggal lagi 1 minit je. 1 minit. Bukan tadi 58 saat saja ke? Hah? Tak. Tak apa, you tekan saya pegang. Ayo tunjuk macam ni. Okey. You tekan saya pegang, ayo tunjuk macam ni. You mini tu tak habis lah. Tapi janganlah. Jangan tekan. Pegang macam ni je. Ha. Nanti dibunyi mah. Korang, siapa nak grab? Tinggal lagi. Korang, siapa nak grab, pergi grab, guys. Hari kenapa ini, saya guys, sini tengok 2 minit lebih, Mia? Hah? Tak. Mana saya tahu dia... Tak kena pun! Tapi orang dah janji, Ma. Kenapa nak marah? Bukan kata 1 minit, Mia? Ni rasa macam nak mengamuk, ni. Saya baran tau. 1 minit, Ma. Tadi saya cakap. Baik, 1 minit. 1 minit, last. Nah, beri cepat beri. RM40. RM40 satu. Alah, betul ni 1 minit. You tadi Amy dia set ke apa? 1 minit lah. Tak adalah. Tadi 2 minit mah. You tak baik tau. Orang 14,000 orang masak. Eh, masak pula. Masak. Masuk. Tak baik tau. Tak apalah. Mira bagi korang peluang. Siapa yang nak grab, pergi grab guys. Ni you boleh pegang. Okey, saya janji lepas habis. Cepatlah. 15,000 dah, tengok. Korang, kalau korang nak grab, pergi grab, guys. Mira tinggal lagi 2 minit je. Sebelum buaya marah, baik korang grab. Okey, hari ni, guys, Mira ada warna apa? Mira ada warna biru. Awak cakap apa? Agaklah sikit. Mira ada warna biru. Warna biru. Lepas tu, kenapa nak marah-marah? You jual lah. Cakap buaya-buaya apa sana. Kenapa nak marah-marah? You marah ke? Sekarang you nak live ke? Ha? You nak live lagi ke? Live je lah. Kenapa nak marah-marah? Hmm? Ini tak you tengok, you tengok you sudah cakap semua orang komen apa. Oh, yeah. You tengok semua orang komen apa. Jangan komen macam tu, nanti Vici marah. Komen laukong. Kenapa nak marah-marah? You marah I ke? Ha? You marah I ke? I marah semua yang komen buaya tu. Ha? Marah air ke? Tapi nak marah. Amin, beli pad, Amin. Okay, Mira ada warna hitam gold. Ini hitam gold. Lepas tu guys, bag ni best ni apa? Dia ada water resistant tau. Dia ada water. Vici jangan marah tau, Mira spray nanti. Janganlah marah. Tak sweet lah. 30 saat lagi. 30 saat lagi guys, cepat guys. Kalau korang nak grab, better korang pergi grab guys. Okey, korang nampak tak? Dia 25 saat lagi. Water resistant guys. Lepas tu, tengok kejap. Tinggal berapa?
Okey, korang. 20 sah lagi. Siapa nak grab piget? Mira ada warna hitam, Mira ada warna biru, korang add to cart dan payment. Mira ada colour grey, lepas tu Mira ada colour ni fully black guys, okey? Fully black. Apa beza ni colour hitam gold, tapi dia ada gold, yang ni fully black, semua colour hitam. Hari ni guys, dia ada safety lock sekali. Alright? Dia ada banyak compact. 5 4 3 2 1 Bye, close. Dah tak nak jual.